Nak nangis kak, parcel 100 parcel hilang. 100 parcel hilang. Dia cancel pada saya parcel pending, parcel return, parcel loss. Jadi kalau loss, mana parcel saya kalau hilang? Habis yang customer saya punya minta return duit, kita return. Jadi parcel saya siapa nak tanggungjawab ni? Kita telefon HQ tak angkat. Saya tak tahu apa masalah dia orang. Komplainlah kat TikTok kalau macam tu. Itulah kakak, saya tak ada nombor HQ untuk TikTok untuk saya call. Ha, nampak? You have cancellation. The order 577, return refund request received. Dear seller, we are sorry to inform you that you receive a new return refund. Nampak? Banyak agak yang keluar. Tu yang... Ayah! Ayah! Abang, bak sini, bak tu. Abang, ada! Abang sini, bak sini. Ambil sini. Ada! Bak sini, bak sini. Ambil bak sini. Okey dah. Dah habis dah ni, dah habis dah. Tak mudah, dah habis dah. Dah habis dah. Okey, go. Jidat laju. Tak boleh bang. Tak boleh pilih bang. Kalau saya boleh pilih, saya dah pilih JNT bang. Sebab daripada bulan puasa saya meniaga telekung ke, baju budak ke, dia tak ada masalah. Pasal sambal saya di pihak kurier simpan berapa lama? Ya Allah, ya Tuhan. Banyak kak yang masuk mesej DM saya. Dua dekat 2K, 2,000 lebih, dekat 3,000 kak. Kalau seorang beli satu, RM22, 100 pasal, 100 kotak, RM2,200. Tapi kalau ada yang beli dua, ada yang beli tiga, ada yang beli empat, lari kat Shopee je untuk jual. Itulah. Dah lama dalam transit nampak ni. Ha, nampak. Bang, saya minta maaf bang. Sangat-sangat saya minta maaf bang. Dah lama dah in transit. Dia dah ada dah in transit bang. Daripada 14 bulan in transit sampai hari ni pasal tu tak keluar. Itu yang saya nak buka order pun saya sebut salah. Tu yang saya cakap dengan rumah saya, tak apalah. Petang ni kita buat live, kita bagi penjelasan. Company apa? Aku tanya Flash bang, Flash. Flash bang, Flash. Flash Express sebab kurier ni yang dipilih oleh TikTok, bukan saya pilih. TikTok yang pilih. TikTok yang pilih. Maknanya kita daftar tu, saya print je. Kalau kata kakak order atau abang order, print je alamat tu, dah keluar dah Flash. Maknanya saya kena asingkan untuk Flash. Dia tak boleh pilih bang, abang bengal. Ambil iPhone balik sini. Salah masuk guni kot. Dia bukan salah masuk guni bang. Budak Flash bagi tahu parcel dia orang dekat Hub Klang dah macam gunung bang. Parcel dia orang dekat Hub Klang, mana yang daripada luar daripada Kuala Lumpur, saya bagi tahu hub paling besar untuk pengumpulan barang ni adalah di Klang. Hub Klang tu budak Flash ni bagi tahu dah menggunung bang, dia punya parcel menggunung. Parcel daripada seluruh Lembah Klang yang untuk dia orang hantar ke keluar Lembah Klang dan sekitar Lembah Klang. Jadi diorang cakap dengan masalah staff tak ada, staff berhenti kerja, staff mogok, gaji sikit. Tu yang masalah tu. Kalau JNT tahun lepas saya pakai, dia pending pun, tapi dia belum ada masalah yang parcel hilang macam ni. Patutlah beli, kadang-kadang beli kat kedai sama tapi kurier belanda hantar. Macam tu lah kak. Kita tak boleh pilih kak. Kita nak COD ada ke? Kalau saya buka COD lagi masalah apa kak? Kakak Nurul, kalau saya buka COD lagi masalah kakak. Alangkah yang dah bayar pun, beli terus bayar, parcel hilang. Kalau COD langsung hilang terus kak. Keluar-keluar aje daripada saya tu hilang terus dah. Ha. Jual melalui Wasabi je. Itulah. Beli kat rumah boleh ke? Saya rasa kakak besok, mana hari ni saya clearkan semua. Tadi pun saya dah clearkan budak flat dan saya clearkan hari ni semua. Besok kita buka order sekitar Lembah Kelang kakak. Kita try untuk kakak atau abang datang collect je dengan saya. Ataupun kita upah budak rider pergi runner. Maknanya kos runner untuk budak keluar tu, nanti kakak dengan abang bagi pada runner je. Saya tak ambil pun. Saya ambil hanya duit sambal je. Ambil je ni setiap negeri. Tak boleh kak. COD memang tak boleh kak kalau macam tu. Tempat saya COD laju. Dia bukan masalah COD laju. JNT tak problem. Flash. Post laju tak boleh. Dekat TikTok ni tak, kita tak boleh pilih bang. Tak boleh pilih. Beli direct kat rumah boleh. Saya rasa better macam tu kak. Saya dah sebab salah dah kak. Botol adik mana? Botol adik mana? Ni botol adik ni. Ni abang kat sini. Abang kat balik sini. Ni manja sini. Ya. Nah.
Itu yang saya pening ni kak. Saya beli pick up sendiri boleh. Itu kakak lebih better kakak. Sekejap ya kakak ya. Saya nak sekejap kakak ya. Nah. Itulah ada yang dah, ada yang kalau datang sekarang tak ada Kak Ain. Kak Ain Sofia jangan datang sekarang. Sebab saya ada masalah dengan flash tadi. Dan saya perlu clearkan saya punya flash tu. Sebab dia tak mau ambil kakak. Pasal kita dah buat. Dia tak mau ambil. Dia bertolak-tolak. Saya call hub sini tak nak collect. Hub sini saya call tak nak collect. Saya cakap. Kalau semua tak nak collect, takkan saya pergi hantar sendiri pada runner-runner ke macam saya pun. Saya tak tahu apa salah apa flash sebab dia kurir baru. Lepas tu pula si TikTok ni punya pandai, dia pergi bagi kepercayaan dekat flash untuk handle. Alangkan dekat Kelang pun dia tak boleh nak handle. Macam mana dia nak handle satu Malaysia? Dia pergi serah pula pada flash. Bila jadi bulan puasa macam gini, orang beli tudung baju raya, orang beli kuih raya, biskut raya. Ini siapa yang beli TikTok ni kakak? Beli kuih raya, saya tak tahulah. Balik serbuk, bancuh balik kat kuih tu. Siapa yang beli biskut raya dekat online, mengelalui flash, saya tak tahulah kak. Balik tinggal serbuk, akak bancuh balik, bancuh buat kuih barulah. Ah, nampak ni. Oh, abang dengan flash ke? Ah, ni ada abang Benzel ni, dia ex bekas flash. Pengurusan flash kan dah teruk, sebab tu saya berhenti lah kan. Jangan kak, buat masa sekarang kakak untuk online TikTok. Saya bukanlah nak ajar, tapi ada yang order kuih raya, ada yang order kerepek raya kakak. Bukanlah kita nak tutup orang yang meniaga online tu, tak. Tapi kakak juga yang akan masalah nanti. Sebab bila order rempeyek tu cantik je. Dia live cantik macam rempeyek ada kacang, ada ikan bilis kan. Cantik, kemas. Kan? Order sampai kat rumah, jadi serbuk. Asingkan kacang, asingkan serbuk, asingkan ikan bilis. Bancuh balik kak, buat balik. Itulah. Buat sebab flash memang tengah problem sekarang ni. Saya tak tahu apa masalah. Frust saya kak. Sepatut hari ni saya live untuk meniaga. Hari ni saya live untuk buka order baru. Tapi bila order dah siap, diorang tak nak collect. Jadi masalah kat saya. Kalau customer dapat refund sebab hilang, saya akan rugi ke? Ya kakak. Saya akan rugi ke kak? Kak Ana si review. Kalau customer dapat refund sebab hilang, customer refund, saya kena approve. Saya approve. Kalau kita tak approve satu hari, TikTok akan warning kita. Lepas tu pula, akak dapat balik duit akak yang beli. Contoh, akak beli sambal saya RM22, masuk perhantaran RM26.90. Akak minta refund. Saya approve. Duit daripada akaun saya masuk balik pada akaun kakak. Macam kakak beli awal-awal tu. Saya yang akan rugi sebab parcel tu saya tak dapat balik. Parcel tu saya tak dapat balik, kak. Sekarang saya dah hilang 100 parcel. 100 parcel yang cancel lebih kurang dalam 40 customer, 40 orang. Yang refund, saya dah refund approve balik. Lepas tu, saya tak tahu saya refund tu sambal saya tu saya nak ambil kat mana. Saya telefon HQ diorang pun tak angkat. Kalau kita telefon hub, dah tentu-tentu tak angkat. Dia punya kios-kios dia memang dah tentu-tentu tak angkat. Telefon HQ pun tak angkat. Saya cakap HQ dia tutup dah ke? Aduh, ya Allah, ya Tuhan. Hilang kena curi ke apa? Bukan. Dia bukan hilang kena curi, Anik. Bukan. Dia bukan hilang kena curi. Maksudnya, tak tahu parcel saya kat mana dah. Bila customer minta refund, dia auto masuk kat saya, saya refund. Saya kadang-kadang buka TikTok, ada pending refund. Saya perlu approve. Saya pun approve. Automatik duit tu masuk balik akaun yang minta refund tu. Tapi sambal saya lah tak dapat. Dia bukan kena curi ke tak? Parcel tu tak tahu kat mana. Agaknya dia longgok je dekat hub tu. Flash kurier. Buat masa sekarang kakak, saya bagi tahu, kalau ada yang nak beli kuih-kuih raya melalui online flash sekarang ni kakak, saya dah. Janganlah kakak, janganlah buat masa sekarang. Tu macam salah kurier tu. Bukan, dia flash. Dia orang tak tahu kan company dia orang. Tadi budak staff dia datang tadi, dia tak nak ambil parcel saya. Dia tak nak ambil parcel saya. Saya ada 700 parcel saya perlu keluar hari ni. Dan sepatutnya dah boleh keluar. Tapi dia tak nak ambil. Dia kata dengan wife saya, saya tak nak ambil. Akak cari orang lain lah, suruh datang ambil. Saya banyak benda nak buat ni, tak boleh nak ambil. Dia macam tu. Jadi saya telefon dia balik. Bila saya cakap ni Ali Putih ni. Oh, abang ke? Tadi awak cakap dengan wife saya apa? Tak ada abang. Saya cakap, yelah awak kerja dengan siapa? Dengan flash. Saya tak kerja dengan flash. Saya mana tahu masalah awak. Sekarang parcel kita dah siap, kenapa awak tak nak ambil? Oh, saya terlalu banyak order bang. Sebab lepas tu lagi satu, gaji sikit bang, apa semua. Dah aku pula nak dengar rintihan hidup dia. Dah.
Guna JNT lah. Better than flat. Kak, bukan bang. Abang F- eh, kakak. Kakak FS. Macam ni kakak. Saya tak boleh pilih kurier. Saya tak boleh pilih kurier. Mana-mana penjual dekat TikTok, dia tak boleh pilih kurier. Tak boleh pilih. Dia sudah diset oleh TikTok. Ha. Dia sudah diset oleh TikTok. Macam kakak tekan order, dia masuk dekat saya, saya print, ada ada Carry Express, ada Flash, ada JNT. So saya asingkan je mana Carry Express, mana saya tak boleh pilih. Kalau saya boleh pilih, saya ambil JNT semua. Ha. Dia, dia, dia bukan, kalau boleh pilih dah pilih dah kak. Dia bukan tak. Ha, sekarang order terlalu banyak, so faham-faham. Sekarang order terlalu banyak, so faham-faham je lah. Betul, Abang Rentaka Buluh 87. Betul, order memang terlampau banyak. Tapi sebelum ni, di handle oleh JNT. Bukan baru kali pertama, kita bulan puasa. Tahun lepas saya buat parcel pun tak ada masalah. Belum pernah kena komplain dalam 3-4 tahun ni melalui JNT yang teruk. Tak. Bila Flash ni, dia company baru. Bila company baru, dia punya staff belum mencukup kuat lagi menyeluruh seluruh Malaysia. Dia kena ambil sikit-sikit-sikit-sikit. Ha. Jadi bila bulan puasa macam ni, TikTok serah pada diorang 70%, inilah jadi dia. Ha. 70%. Kalau order saya ada 800 parcel, 650 Flash. Yang balance JNT. Sabah Sarawak pandai dia bagi JNT. Sabah Sarawak semua JNT. Ha. Random courier by TikTok betul. Ha. Saya faham kalau bulan-bulan puasa ni memang order terlampau pack. Cuma bila HQ dia, kita call, angkatlah. Saya nak tanya parcel saya. Saya dah refund duit. Saya nak tanya parcel saya. Sambal saya kat dalam tu mana? Saya dah hilang dekat 100 kotak lebih kak. Abang, apa kata abang poja atau ambil lantik ejen yang berminat nak hantar sambal abang? InsyaAllah, itulah. Saya ingat kakak besok saya buka order. Hari ni saya tak boleh nak buka order kakak. Saya memang niat saya hari ni. Saya dah kira dah. Selasa kita buka order. Kan? Tapi insyaAllah esok saya buka order kakak. Mana yang sekitar Lembah Kelang yang boleh datang ke Gombak. Ataupun saya try cari budak-budak rider-rider yang ada free dekat area-area sini. Kan? Order maknanya cas penghantaran tu kakak. Itu kakak dengan rider lah. Ah macam tu. Itu kot saya rasa. Yang itu yang boleh sampai direct. Kenapa tak ambil ejen setiap negeri? Saya baru meniaga Bang Zarul. Tak boleh bang. Saya baru meniaga. Maknanya kita punya belum cukup kuat untuk kita ambil ejen lagi. Ada ST Roshamat mesej saya nak hantar, nak ambil produk. Petronas ada nak ambil produk. Lepas tu ada beberapa ejen yang yang minta ke Singapura pun ada. Cuma saya punya ni belum cukup kuat untuk buka ejen satu Malaysia. Abang nak jual baju raya ke? Takut tak cukup stok kalau pasang ejen. Ya, alangkan dekat macam ini yang sangkut kan. Mesej tolong rendahkan sambal abang. Boleh? Kan? Pukul berapa boleh datang sambal? Kalau tak ada apa kakak, kalau saya besok saya clearkan hari ini, mana besok kakak belah-belah petang sikit boleh lah kot. Saya cuba. Saya cuba kakak ya. Cuma saya buat live kakak, saya minta maaf. Lepas tu ada beberapa kakak, ada beberapa abang yang letak negative vibe pada saya. Macam saya cakap awal-awal itu bang, saya kehabisan kotak sambal petai. Yang ada pada saya adalah kotak sambal daging. Jadi saya takkan nak, saya gunakan kotak sambal daging tu. Saya masuk sambal petai sahaja. Kotak sahaja daging. Tapi saya dah tampalkan stiker kat depan, maaf kotak saya habis. Pun ada juga kakak letak negative vibe. Abang tahu tak bang, kalau kita dekat TikTok kita meniaga, bila negative vibe tu terlampau banyak, TikTok akan boleh warning kita bang. Dia silap-silap boleh tutup saya punya beg kuning. Silap-silap boleh tutup beg kuning. Itu yang saya bagi tahu. Saya dah tampalkan kat situ, tapi dia tak ada tanya saya, dia terus bedal kat negative. Itu yang kalau kencing kuat jadi apa? Dia jadi engkau. Kalau kencing kuat dia jadi apa? Kau nak masuk, kau nak cakap aku kencing lah Rizwan. Jangan pakai fake account bang kalau abang nak bedal saya. Abang Rizwan, kalau abang Rizwan nak bedal saya, jangan pakai fake account. Pakai account betul. Jangan pakai fake account. Pakai account betul, bedal saya. Jangan pakai fake account. Mok, terima kasih Mok. Ya Allah, terima kasih banyak. Lagi topik ni bila nak buka sambal daging. Macam mana saya nak buka sambal daging kakak? Macam mana kak bang saya nak buka sambal daging? Yang ini tersangkut-sangkut, tak mau keluar. Barang tu dihantar tapi tak jalan. Abang Anan, terima kasih banyak Abang Anan.
Orang dah habis zaman dah bang, bentak-bentak orang ni dah habis. Pak Rizwan, kau baru start ke? Baru dapat internet ke? Macam mana? Baru keluar hutan ke? Yang bentak-bentak macam ni orang dah habis dah. Nak bertekak-tekak kat dalam live tu dah habis. Rizwan keluar daripada mana? Baru baik daripada koma ke? Baru bangun daripada koma. Berapa lama koma? 2 bulan? 3 bulan? Ke tersesat kat dalam hutan? Baru keluar, baru dapat telefon lain ke? Macam mana? Aduh. Flight tak boleh handle bang. Dia pending. Itulah saya cuba lagi kakak. Tadi pun wife saya cuba telefon HQ diorang. Pun tak angkat. Saya dah call tadi siang 4 kali, 5 kali tak angkat. Ini wife saya tadi pun telefon HQ. HQ flash tu dekat Hub Klang. Pun tak angkat. Sebab budak tadi flash cakap, bang kalau abang pergi Hub Klang sekarang, barang kita bertimbun-timbun dia kata. Memang main baling, main campak je dah bang. Memang tak boleh nak buat apa bang. Barang dah terlampau banyak kata dia. Masih waiting kurir insyaAllah kakak ya. Cuma saya buatlah, saya minta maaf kakak ya. Mana pada abang kakak yang beli, mana yang tak sampai lagi tu, saya minta maaf kakak ya. Sebab kita dah cuba keluar bang laju. Tapi dia, ada yang DM saya, dia kata Lee sambal kat mana, dah order tak keluar-keluar lagi, tak sampai-sampai pun lagi. Sebab kita ambil order, kita ambil order dan kita siapkan order, lepas tu kita serahkan kepada kurier. So bila kita serah pada kurier kakak, kita dah tak ada macam mana, tak ada apa-apa dah dengan order tu. Cuma kita dapat feedback daripada customer untuk tanya sambal kat mana tu, kita tak boleh nak adjust. Sebab kita tak boleh telefon diorang, kita tak boleh check tak. Kita dah serah pada diorang, diorang akan uruskan semua. Bila jadi macam ni, pernah kena jam, lepas tu tiba-tiba cancel. Betul bang? Betul bang? Memang kena macam tu. Memang kena macam tu. Semalam kat tu post, hari ni dah sampai. Kat mana yang post kak? Kena tulis kat kotak ni, kotak je lain, isi dalam lain. Agaknya kena stiker lain lah bang. Sebab saya tulis tu ayat yang paling cantik lah. Maaf, kotak saya habis. Macam tu. Maaf, saya kehabisan kotak. Lepas ni saya kena ikut ayat abang. Kalau kata kotak tu habis, saya kena tulis kotak je daging, dalam tu petai. Okay, macam tu kot. Buat stiker je ni. Sebab kotak kakak, kita order tu direct kilang. Bila bulan puasa ni dia stuck. Saya ada lagi lebih kurang dalam 10,000 kotak yang belum keluar lagi. Dia stuck. Dia stuck dekat kilang. Sebab banyak peniaga-peniaga kan bulan puasa kan. Guna botol pula ni depan ni. InsyaAllah, insyaAllah. Kan masih menunggu. Baik Bang Joker. Terima kasih banyak Bang Joker ya. Saya minta maaf. Salam dekat Sarawak dah ada tak bang? Mana yang order Sabah Sarawak semua saya dapur. Itu melalui JNT. Order with me lah kotak. Order with me lah kotak tu. Saya dah direct kilang. Sweet, dia dah direct kilang dah ni. Saya dah direct kilang. Kilang dekat Kelang. Daging bila on, decik. Tak boleh lah decik. Tak boleh nak on daging kalau macam ni sangkut semua kakak. Kak Jaja, terima kasih Kak Jaja. Kotak habis, harga turun lah. Bang, dia bukan kotak habis harga turun, tak. Walaupun kotak tu habis, saya gantikan kotaknya. Cuma beza kotak petai dengan kotak daging je. Kan selalu saya buka promosi, tak ada masalah. Kak, jangan jadi yang macam satu hamba Allah ni kakak ya. Saya pun, kak, luar jangkaan saya kakak. Saya pun duduk menung kak kat sini kak. Saya ingat tahun 2024 ni dah tak ada dah yang jenis macam ni. Ada lagi kak. Okey kakak ya. Masa order, saya tak ada buka beg kuning. Saya hanya buat live buka beg kuning. Lepas tu saya tutup beg kuning sebab order dah penuh. Ada satu hamba Allah ni, perempuan ni, perempuan. Saya minta maaf kakak ya. Kalau perempuan, kalau akak tu ada dalam ni, saya minta maaf kakak ya. Dia DM saya, order sambal petai. Tapi tak dapat kotak. Masa kat live cakap kotak, dapat kotak. Saya cakap, kak minta maaf sebab selalunya kalau saya jual sambal, memang akan datang dengan kotak. Tapi kalau akak dapat yang tak ada kotak ya, maknanya yang tak ada kotak, saya kotak saya dah habis. Sebab saya buka order, kotak tu ada. Tapi bila dah terlampau banyak, kotak habis order, saya hantar macam tu tapi saya wrapkan elok-elok, saya tampal kat situ. Minta maaf saya kehabisan kotak. Oh kalau macam tu, kena pulang duit lah sebab beli sambal tak ada kotak. Saya cakap tak apalah kalau macam tu. Harga kotak tu RM1. Ataupun macam ni. Kakak bagi alamat, saya returnkan sambal baru dengan kotak. Dia kata sambal tak payah return lah. Return duit kotak je. Saya cakap kotak tu RM1 kak. Okey, kalau RM1 tak apalah. Transfer lah. Saya cakap tak apalah kak. Kalau akak cakap macam tu, akak bagi nombor account, saya transfer. Transfer kak RM1. Bang, saya transfer RM1.
Bila dah transfer tu, saya hantar mesej dia. Kak, dah transfer ya RM1. Okey, terima kasih. Luar bidang saya nak pemikir. Saya transfer. Saya cakap, oh, mak saya cakap ni nak transfer apa ni? Transfer duit akak yang dia beli sambal tu, dia tak dapat kotak. Yelah, nak transfer berapa? Transfer duit kotak. Dia kata transfer duit kotak tu balik RM1. RM1 nak kena transfer ni? Akak tu minta kena bagi. Kita menjaga. Kita kena bagi. Wah, saya cakap serius lah. Serius. Transfer je. Transfer RM1. Lepas tu kita hantar receipt. Kak dah transfer ya. Okey. Terima kasih. Saya... Kalau kakak tu ada dalam live saya ni, saya minta maaf banyak-banyak pada kakak ya, kak ya. Saya nak ganti sambal dengan kotak. Dia tak nak sambal, dia nak kotak tu je. Jadi saya cakap tak apalah, saya hantar kotak. Tak payah hantar kotak lah, return duit je. Janganlah gelak kak tu, tak kak. Maknanya luar bidang saya kak. Sebab saya tak mau ganti kotak. Saya cakap, akak bagi alamat, saya hantar sambal yang baru. Sambal yang saya hantar tak ada kotak tu, saya halalkan. Eh kakak sui. Saya halalkan. Saya cakap cuma saya hantar baru dengan kotak sekali. Dia kata tak payah, tak payah. Sambal tak payah hantar. Habis nak hantar kotak ke macam mana? Takkan nak hantar kotak kosong. Return duit je lah, dia cakap. Saya cakap kak, itu saya turunkan RM1 jadi RM21. Return RM1 lah, dia cakap. Jadi saya return lah. Dia hantar nombor akaun kak. Memang kita hantar. Itu yang saya sebut. Saya sebut salah saya kakak. Bila open orderly kakak, saya clearkan hari ni kakak dengan flash. Sebab saya ada masalah dengan flash tadi. InsyaAllah esok sebelum tengah hari ataupun tengah hari lebih sikit saya buat live. Sebab besok petang pukul 5 saya ada majlis buka puasa. Di ada orang panggil majlis buka puasa esok petang. Maknanya sebelum saya bergerak tu insyaAllah dalam pukul 2, 2.30 ke pukul 3. Ataupun paling cepat pukul 3.30 kakak besok. InsyaAllah pukul 3.30 petang esok saya buat live untuk jualan sambal ya kakak ya. Tuan, terima kasih banyak tuan. Moga muan sikit abang ya. Kotak tu itulah bukti dia beli sambal. Dah lama kelali, dah lama lah dah nak air live dah ni. Cuma kakak saya minta maaf kakak ya. Kalau ada yang terlewat sampai, kalau sambal ada bermasalah, kakak bagi tahu saya balik ya. Kakak DM pada saya ya kakak. Kalau kita terlambat balas mesej, kita minta maaf kakak ya. Sebab yang pegang handphone ni saya dengan wife je. Saya dengan wife saja pegang telefon ni untuk kita balas mesej kan. Bila saya dah masak kat dapur, wife saya nak kena handle order, takut tak sempat balas mesej, kita minta maaf ya bang ya kakak ya. Saya daripada Melaka nak ambil sampai esok order boleh. Kalau esok belah petang boleh insyaAllah kakak. Boleh. Boleh, tak ada masalah. Yang order 17 hari bulan bila post, dah di post kakak. 1,000 dia semua total hari tu yang saya buka order 1,200 parcel. Ada pada saya 200 parcel sahaja lagi. Yang 1,000 parcel kita dah post. Sebab itu pun tadi dia tak nak ambil. Saya cakap ada 200 parcel ni, tak apa bang. Kejap lagi saya datang balik lagi ambil. Sebab van dia dah tak muat dia kak. Sambal dah siap. Semua dah siap packing kak daripada semalam. Tapi diorang tak boleh nak collect. Sebab diorang tak nak collect. Itu yang masalah tu. Ni saya nak kotak. Ya kakak ya. InsyaAllah kakak, besok kalau tak ada apa kakak, 3.30 petang esok saya cuba buat jualan kakak ya. InsyaAllah kakak ya. Saya minta maaf abang ya kakak ya. Kalau ada pakcik-makcik kat dalam ni, kalau ada yang terlewat sampai, kalau ada sambal bermasalah, yang ada masalah daripada segi sambal, kakak DM dengan saya kakak ya. Kakak, kita cuba ganti kakak ya. Sebab bila benda dah berpijak-pijak, lepas tu benda dah terlampau lama terjemur panas, dia jadi masalah kakak. Sebab sambal saya tak pakai bahan pengawet. Saya tak pakai bahan pengawet. Bila terjemur dekat panas, yelah kita masuk dalam aluminium, kita dah retort. Bila kita letak dekat ruangan sejuk, dia okey. Tapi bila terjemur lama dekat lori, terjemur lama dekat luar parcel, macam dekat hub Kelang tu tak tahu, parcel tu dalam goni dia campak kat luar je ke apa, mungkin panas terjemur, dia jadi masalah kat sambal tu. Dia akan jadi masalah. Sebab sebelum ni tak pernah jadi sangat masalah benda tu. Saya minta maaf kakak ya. Nanti kakak DM saya kalau ada sambal yang masalah, insyaAllah kita akan cuba buat penggantian lah. Penggantian ya. Tak apalah kakak, nak buat macam mana kakak kan. Dah benda dah jadi begini, apa saya nak buat. Apa bijak akak tu. Sebab dia nak agak diskaun je. Sebab kotak tak penting. Nak macam tu jugalah. Bukan. Lee, nanti buat dalam botol Lee. InsyaAllah. Kalau dalam botol, saya cuba keluar sambal kosong kakak ya. Saya dah masuk ke ni kakak untuk sambal kosong. Tapi bila jadi macam ni penghantaran kak, saya tak berani nak buka. Saya tak berani nak buka untuk sambal kosong. Takut penghantaran pecah-pecah botol di baling-balingnya kakak.
pecah-pecah kakak tengah flash, tengah problem. Ya bang ya, saya minta maaf sangat kakak pada abang kakak. InsyaAllah esok 3.30 saya buka jualan. Mana yang terlewat sampai, mana yang masih dalam transit, saya minta maaf. Saya live ni saya jelaskan ada beberapa masalah daripada kurier. InsyaAllah kakak ya, saya minta maaf sangat tau. Lagi satu kakak, dah halang-halang macam ni kakak ya, saya bagi tahu. Saya akan tutup order last seminggu sebelum raya. Seminggu sebelum raya, maknanya order tu last seminggu sebelum raya. Maknanya lagi seminggu nak raya tu saya dah tak buka order kakak ya. Maknanya seminggu sebelum raya lah. Itu akan kita clearkan order semua. Dan maknanya seminggu nak raya tu dah tak sempat dah kakak. Memang untuk pantaran takut tak sempat. Takut-takut raya ke-11, raya ke-10 kan gua sampai sambal. Apa khabar? Sihat Li? Alhamdulillah. Salam petai. Alhamdulillah, terima kasih Kak Ina. Assalamualaikum. Selamat petang kakak ya. Saya dah makan, makan leceh banyak bak. Return refund request. Request lagi refund. Sambal tak tahu ni. Refund dah ni. Itulah masalah ni kak ya. 16 hari bulan order tak sampai. Abang Rizan check order abang ada di mana bang? Abang Rizan check order abang ada di mana? Sebab dah tak ada pada saya dah bang. Kalau 16 hari bulan tak ada pada saya. Ada pada kurier rasanya dah tu. Jering bila Li nak juga tu lah. Kak, akak tengok dekat video TikTok saya baru post tu, gulai lemak cili api kambing. Ada saya bagi tahu dalam live tu. Yang saya cuba nak keluar gulai lemak cili api kambing. Yang kakak tengok, cuba abang dan kakak kalau keluar live saya nanti, tengok dekat saya punya video TikTok yang saya buat masak-masak makan-makan dengan staff saya, dengan pembantu saya untuk buat sambal. Saya belanja dia gulai lemak cili api kambing. Yang kakak tengok tu bukan gulai lemak cili api daging tau. Gulai lemak cili api kambing. Kan. Li jual komersial. InsyaAllah. InsyaAllah kakak ya. Saya minta maaf banyak-banyak kakak. InsyaAllah. Kurier F masalah. Memang ya. Kurier flash tengah masalah. Betul. Memang tengah masalah. Masih waiting kurier. Abang Rizan. Sebab Abang Rizan pun masuk live saya ya. Abang, saya minta maaf dulu bang. Kalau abang masih waiting kurier bang. Sebab tadi saya baru ada masalah dengan kurier tadi. Flash. Dia tak nak collect saya punya parcel. Pasal dah siap semalam, dia tak mau collect. Kita telefon pun tak mau angkat. Dia telefon pun jadi masalah. Tadi saya suruh dia datang. Dia kata saya ambil ni dulu lah. Van saya dah penuh lah. Nanti saya ambil lagi lah. Macam tu. Dia jadi masalah bang. Sebab dia orang tak nak ambil sambal. Bukan dia orang tak nak ambil sambal. Dia orang tak nak ambil pasal. Daging salai ke Li? Bukan. Bukan daging salai. Yang saya buat video tu, gulai lemak cili api kambing. Okey abang kakak, insyaAllah selamat buka puasa. Hari ni saya jelaskan benda tu. InsyaAllah kakak ya, kalau ada masalah nanti DM saya. Kalau sambalnya masalah nanti DM saya. Takut tak tahu diorang jemur berapa lama kat panas semua kan, dia jadi masalah. Macam kita lah kak, jemur kat panas lama-lama, mana yang putih jadi gelap. Mana ada yang gelap jemur lama-lama kat panas dia jadi putih. Tak, dia jadi berkilat lagi. Salam bro, salam. Baik, insyaAllah. Okey abang kakak, insyaAllah ada rezeki nanti. Besok 3.30 petang, insyaAllah saya cuba buka jualan bang ya. Terima kasih banyak abang kakak. Maaf, selamat buka puasa bang ya. Saya elah dulu. Assalamualaikum, bye. Nugget bawa keluar, nugget. Bye. Ni anak saya yang kecil, dia nak bye-bye lah. Bye. Makan apa tu? Makan nugget. Bye. Terima kasih. Bye. Okay, dah go. Akak. Okay, tak payahlah tekan. Balik tekan. Okay, bye.